Iban, ini antara orang yang paling layak untuk duduk di Hulu Selangor. Kalau Pelan Nibel tak dapat, Sami Bilu pun tak dapat, yang berhormat lah daripada gerakan. Baik, terima kasih. Tadi yang berhormat ada menyebut bahawa pelantikan seorang duta mesti ada tapisan dibuat oleh polis, oleh SPRM dan kemungkinan sampai lembaga hasil dalam negeri dan sebagainya. Tapi bagi saya bahawa saya tidak menyentuh soal rompin ke siapa, tapi secara umum saya sebut, apakah sejauh mana boleh dipercayai laporan itu, laporan yang menunjukkan bahawa seorang itu bersih tapi hakikatnya sebenarnya orang itu tidak bersih. Contohnya saya katakan bahawa dalam pilihan raya 2008, kalau tak silap saya, Barisan Nasional mengatakan bahawa semua calon-calon mereka telah melalui satu tapisan, tapisan daripada SPRM, LHDN dan sebagainya. Tapi hakikatnya selepas daripada itu, ramai yang dikenakan tindakan disiplin, terlibat dengan berbagai-bagai amalan rasuah, korupsi, politik uang dan sebagainya. Jadi sejauh mana kesahihan laporan yang dibuat oleh SPRM, oleh polis itu yang menunjukkan seorang itu bersih untuk membolehkan mereka itu menduduki anggota kabinet ataupun apa-apa jawatan dalam. Terima kasih yang berhormat Pokok Sena. Sebenarnya kita tidak boleh pertikaikan benda-benda remeh-temeh macam ni. Sebenarnya kalau kita lihat apabila SPRM dan juga PDRM ya memberi pengakuan bahawa mempunyai rekod yang baik dan sebagainya, maka berdasarkan kepada kelayakan itu, maka kita terima. Ini bukan kali pertama kita melantik seorang ahli politik ya ke menjadi duta besar ataupun malah wakil kita di luar negara. Malah kita pernah berbuat begitu sejak dulu lagi ya, iaitu setakat yang kita boleh lihat yang dulu tu seramai 33 duta yang telah memberi sumbangan sebagai duta besar atau perwakilan di negara luar adalah terdiri dari ahli politik dan sebagainya. Dan begitu juga kini terdapat 5 orang yang terdiri daripada ahli politik ataupun ahli akademik. Ya, jadi pilihan itu adalah apabila kita lihat kesesuaian seseorang calon mengikut negara berkenan. Tuan yang dipertua. Yang tadi tu, yang sebelah tadi. Boleh ya? Kena perkara yang sama. Okey. Terima kasih. Yang Hormat Timbalan Menteri. Yang Hormat, kalau saya peringatkan Yang Hormat Kelakrai ya. Rompin juga ahli parlimen. Jadi makna dia kalau ada insinuation ataupun innuendos di bawah 366 kena Yang Hormat. Terima kasih. Itu untuk pembahas sebelum ini. Saya tidak menyentuh rompin. Ya. Baik, Ahmad. Bagus yang Ahmad pindah tempat tu. Pindah pada orang lah, bukan rompin lah. Di antara calon-calon yang boleh dipertimbangkan ialah bekas-bekas pegawai tinggi kerajaan. Saya nak bertanya kepada Timbalan Menteri, sama ada benar ketika hangat diperkatakan mengenai peletakan jawatan ketua polis negara yang ada sekarang ini, walaupun akhirnya dinafikan, ada tawaran ya kepada beliau untuk dilantik sebagai duta ke mana-mana negara yang kita tidak dimaklumkan. Apakah Timbalan Menteri boleh mengesahkan memang ada hasrat tersebut? Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebenarnya Yang Berhormat sendiri telah beri jawapan, iaitu hangat-hangat diperkatakan tapi belum di menerima pelantikan. Jadi selagi belum terima pelantikan, belumlah menjadi duta besar lagi. Jadi sabarlah ya. Okey. Jadi Tuan Yang Dipertua, berhubung dengan isu 50 ahli parlimen. Rana bangga.